Hello, look for Kaskibur and Habai look for Pai Daya Anganon Tong Toy look for and Paising a Musupan Berna look for Musuka Nay Musuki Pan Berna Isermanic Pan Berna look for Yaklak Trisazar, Hazar Sierna Isermanic Pan by Musuhala Manica and Pai Daya Kari Labderna Musulang look for and Pai Gari Chemalaxi Isermanic look for Dini. Asli larna, kamu suka nak? Asal mana tu yang paling sulit kalah sih? Tama ibu tadi nanti mana? Gari kemana tu? Cikang gari yuk, mahu suka? Iya, tak sejauh. Pernah ibu dia bu. Biji tu nak naik asin ni, biji tu nak naik asin ni birat. Akan cik nala. Burai masih apa pun ini. Ini kong ne, kong tham, ini ne, kong tham. Bayu Biji tu dah tu zabur ya kan biji belai. Anda dekasi kena rana lagi per. Tapi siapa sih sangka sih nasi layu. Nandro. Kod dia sabna. Hello. Masuk ke karya uci kebayar na. Bayang dekhan dekhan juga dong mana arna. Jangan bapa kan ibu masuk ke bayar na arna bapa ya. Bagaimana masuk ke bapa ulta sebab bayar na. Dekhan halam makan ke. Kami ni macam cepat bodong arna ya. Masuk ke uci ke ne. Lugu nong apa uci ke ne. Masuk ke na lain karya. Ma bayar sajana rong. Ma arbul gula karna masuk. Lagu formal, abah mahu zangjin lah. Nanti bapa ni mukang kita kasih nak nang unting lo dekhan aja bapa. Bapa ni mukang ke. Kini tak. Ikan siang le. Masyaallah. Nah, lagu per ebar masih kerja nanti nanti kang nak habai ebar nai masih kerja kang ni share nala lagu per nai masih kerja kang ni share nanti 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 kang nak habai kaku terar naga riku gini nala ini soal lagu per. Ekta botol di mana aku?